Jempol dah, jempol dah. Oh, jalan pak. Hold it. Oh, oh. Pull dia. Dia cekak tengah ikan lah. Dia dah betul ni. Oh. Oh dia. Dua ekor hari yang tu lah. Tiga ekor. Eh, cuma dalam lah. Ayam banyak tu dia. Pakai cukup tu lah. Ikan pening lah orang. Pening petak. Kena kawal tu. Saya try tengkar apa? Alah, alui. Alui. Terlepas. Alamak, peminat nak tengok. Terlepas dah orang. Ayak banyak. Lalu dua rakan serita bagi dia ikat pula. Tapi tahu pun pandai kan tekan ikan. Oh, pakai kawan ni pandai dia cepat cekut pun kan. Lalu ni. Lalui lah. Tampam. Banyak pukul, Ahmad. Ha? Okey. Hari ni buat video tangkap ikan. Lalui lah. Nambil dah. Lepas dia kena. Lalui lah. Lalui. Ni. Lalui lah. Lepas dia kena. Kencing lah. Orang. Paku rawan. Paku rawan. Apa ni? Apa nama puak dah? Apa ni? Ada satu lagi, satu lagi. Ada. Okey. Ada ke? Tak ada nak lampam ada. Ha? Oh, memang ada. Ha.